berhenti. Asma. Asma. Dia sangat-sangat orang yang senang sangat. Dia pun macam my husband juga. Dia akan cakap je kalau ada benda yang ini, tapi kita orang tua, si kita kena hormat dia. Bila orang tua bercakap, kita dengar je. Even though kita rasa macam benda tu tak setuju, tapi kita kena dengar as a ni kan. Lagi Erin ni, anak mertua dia. As for me, she's a very, very loving mother-in-law. She cares about me and my family a lot. And then they respect my family, which is rumah tangga Erin dengan anak dia. Itu paling penting sebab dia respect. Even though as mother-in-law dia akan bagi nasihat, tapi yang paling penting, dia hormat keputusan kita orang berdua. Dia rahsia. Seperti pasangan-pasangan yang lain, because husband Erin 10 tahun lagi tua daripada Erin. So Erin rasa bila ada husband yang lebih matang, doakan yang baik-baik saja untuk Erin dan keluarga. As for now, alhamdulillah Erin bersyukur. Where am I now? Okay, apa istimewanya suami atas sebab ayah Erin Erin rasa dia seorang yang, first thing, he's very straightforward dengan I. Kalau dia kata benda tu salah, dia akan cakap salah. So as a person, Erin juga kena terima kesalahan dia. Dan satu lagi, we have to trust each other and sentiasa bersyukur. Benda tu paling penting dia rasa sekarang ni. Sebab kalau kita tak bersyukur, benda-benda kecil pun boleh jadi masalah. So, sentiasa bersyukur. So, go through your life every day tu dengan tenang. Kadang-kadang adalah hari yang tak elok, ada hari yang elok. Dan doakan supaya esok hari kita lebih elok daripada hari ni. It's not about kahwin dengan siapa. As long as you're happy with the marriage, you're happy where you are, you sentiasa bersyukur, benda tu sentiasa cukup. Walaupun kadang people tengok benda yang on the social media, people tak tengok belakang kita, what happened in the house. So what I think is, you don't judge people. Orang lain biasa je pun hidup diorang happy sebab dia sentiasa bersyukur. So Erin sentiasa bersyukur, where am I now today? Alhamdulillah, if I can work, I will work. Cuma knowing my husband, dia memang nak I focus on the family, on the kids, so that dia kerja pun dia rasa tenang. Dia punya kerja pun dia rasa tenang, dia tahu wife dia dekat rumah jaga anak-anak dia. That is what I think lah. Tapi Erin sentiasa bersyukur, alhamdulillah. Okay, so menghampiri 30. So apa yang Erin rasa untuk menghampiri umur 30 tu? Apa preparation ataupun untuk ni lah, as masa as Erin grow older, I always focus on myself, my family, especially my kids. Bukan aja me and my husband, my surrounding, my family, my cousin. So and bila you dah besar ni, punya fokus tu lain sikit. So we do benda yang makes me happy dengan keadaan sekarang ni. As you know, a lot of people kena depression, anxiety, you know, we learn from that. So as now at 28 ni, fokus benda yang baik-baik saja. Boleh Erin share sikit macam mana orang kata tips penjagaan sebab kita nampak dia berbuat anak dah bertiga orang kan. Kita nampak macam remaja, mencari perhatian tu lah dia. Betul, saya dah berumur ni. First, kita kena jaga our health. Okay, makanan kita, apa yang kita makan everyday. And then, kalau boleh kita get sweat, exercise. Doesn't mean that kita exercise tu untuk kita kurus, tak. Kita exercise untuk kesihatan kita. So, banyak je, a lot of my friends yang suka juga exercise. So me, bila dah kawan dengan orang, kita pergi together. So I have a gang to go workout, kan? So makan makanan yang berkhasiat, and then buat aktiviti yang boleh buat kita berpeluh. I think that one is good for you. And
kan bila kita dah makan benda-benda yang ada nutrition, dia akan come up naturally. Apa yang I rasa lah. Masa awal-awal kahwin tu memanglah tak banyak, semua ni indah, senang. Bila budak-budak masih kecil, mencari orang, dalam tangga. Ada hari yang kita tak ada orang yang boleh tolong kita. Bila ada hari yang bila rezeki kita lebih, kita ada orang yang boleh tolong kita buat benda-benda. Nasihat Erin adalah, memang susah, tapi you know that you have to think that you can do that on your own, which is memang banyak-banyak nasihat yang bagi. Tapi untuk you nak rasa senang dan mudah untuk buat kerja tu, kena rasa susah. That's how you learn. I think dah 8 tahun dah Erin tak berlakon. As everyone knows pun, Erin tak stop. Ada je sampai offer kecil-kecil yang dia yang besar-besar belum lagi. Besar ke tak, tak sempat lagi sebab Erin fokus on my family. So bila balik dah, cikgu dah standard one lagi busy. InsyaAllah soon, okay? I'll do it.